Mari kita tengok satu motor klasik Royal Enfield Super Metal 650. Okey, version yang terbaru. Condition memang perfect macam motor baru. Mileage hanya jalan 800 km saja. Okey, warranty kilang masih ada setahun lebih. Okey, motor ni tahun 2023 bulan 12, harga dia RM34,800 saja. Motor A to Z semua fully standard lagi. Okey, tengok dari depan semua original kilang, apa pun tak ada usai, color pun original. Okey, nombor plate RAT2224. Tayar lebih kurang ada 99% lagi kerana memang original mileage 800 km saja. Original datang memang suara upside down fork, single disc brake, siap ada ABS. Okey, dia dua stainer biar motor 648cc dengan 46 horsepower. Top speed lebih kurang dalam 180 km/h. Okey, exhaust dia kiri kanannya. Okey, tengok sebelah sini. Okey, kiri kanan exhaust, exhaust masih standard kilang. Okey, design pun mahir cantik, belakang eco semua standard, tayar belakang pun 99% lagi. Okey, absorber pun dia kiri kanan punya, dua absorber. Itu saja, tengok mileage dia. Okey, kunci original, dua kunci. Okey, mileage memang guarantee you original biar mileage. Suar 900. Okey, hari itu 89 lebih. Sekarang suar 900 mileage. Okey, pun memang gila rendah. Okey, memang original mileage 900 km saja. Okey, mari kita cuba start tengok ini Super Metal 650 bunyi dia macam mana. Okay, condition perfect macam motor baru. Harga you jimat lebih kurang 5-6 ribu daripada baru. Okay, sekali lagi tahun 2023 Disember punya motor Royal Enfield Super Metal 650, harga jualan sekarang RM34,800 sahaja. Warranty sampai 2025 bulan Disember, so lah lebih kurang ada setahun 6 bulan lagi. Okey, kemudian loan pun kita boleh arrange. 4 loan kita ada provide. 1 guna credit card easy pay, nombor 2 anda credit loan, nombor 3 Aeon loan, nombor 4 loan kedai. Okey, paling murah biar credit card easy pay. First you kena ada credit card, nombor 2 you kena credit card, kena ada ini limit. Okey, zero interest, RM34,800 bahagi 60 bulan, bulanan akan jadi RM580 untuk 5 tahun saja, zero interest. Option nombor 2, kalau tak ada credit card, tak ada itu limit, kita boleh guna credit loan. Credit loan dia bukan credit card. Okey, dia credit company biar loan. Deposit serendah RM100 sahaja, bulanan dia RM600 lebih 7 tahun. Ok, option nombor 3, loan under Aeon Credit. Ok, Aeon Credit deposit RM6,800, bulanan 5 lebih 7 tahun. Nombor 4, kalau you document tak cukup ke, you student lagi ke, business tak ada masuk bank ke, document kurang sikit ni, boleh pilih option nombor 4, loan kedai. Ok, loan kedai kita boleh buat juga, tapi satu, deposit kena tinggi. Okey, untuk deposit loan kedai, deposit RM16,800. Okey, RM16,800, bulanan RM525 untuk 5 tahun. Okey, loan Aeon, loan credit, loan credit card, loan kedai, semua kita boleh uruskan. Beli pun tak payah risau, warranty kilang lagi setahun setengah. Kemudian kita ada kasih you lagi RM1,000 gift voucher. Okey, voucher you boleh pilih helmet, jacket, glove ke, bag kanan ke, semua kita ada. Okey, kalau minat duduk jauh pun tak payah risau, kita boleh hantar seluruh Malaysia. Okey, kalau minat terus datang Icity Motoworld, salam tengok motor ni ataupun terus WhatsApp sales team kita. Itu saja, jumpa lagi. Bye.